ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وقال رب إشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو الأقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwata illa billahil al aliyil azim amma ba'du Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala selawat dan salam ke atas nabi junjungan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidang penonton yang dirahmati Allah Alhamdulillah pada kali ini kita dapat bertemu dalam sesi tazkirah anjuran unit pendidikan Islam Pejabat Pendidikan Daerah Tangkap. Sidang penonton yang dirahmati Allah, sedar tak sedar sebenarnya kita dah menuju kepada penghujung daripada bulan Ramadan. Eh, 10 hari Ramadan sudah mengunjungi kita. Jadi bagi diri kita Mampukah kita untuk menghadapi 10 hari terakhir bulan Ramadan kita tanya pada diri kita eh? jadi kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk Allah kekalkan kesihatan kita beri, beri kita kekuatan untuk kita melalui 10 hari yang terakhir eh, sebagaimana yang telah dipandukan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kesungguhan kita untuk kita tingkatkan kualiti dan kuantiti amal ibadah kita bagi mengisi 10 hari yang terakhir di bulan Ramadan ini. Hadirin hadirat uh, sidang penonton yang dirahmati Allah. Untuk sesi tazkirah kita pada kali ini ingin saya berkongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan eh akan perkara yang telah disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kegembiraan bagi orang yang berpuasa. Ha eh kita berpenat lelah eh setelah 20 hari yang kita lalui dan kita akan menuju 10 hari yang terakhir ini maka sudah barang tentu eh puasa ini menyebabkan kita berasa letih, kelelahan, kepenatan eh kerana di siang harinya kita menahan diri daripada makan dan minum dan juga perkara-perkara yang boleh membatalkan pahala puasa kita. eh dan Ramadan itu sendiri pun eh dari segi istilah bahasanya panas. Dan kebiasaan bagi bulan Ramadan ini eh adalah cuacanya memang panas. jadi panas itu juga sinonim bagi diri kita dengan kita berpuasa Allah Subhanahu Wa Taala eh, membakar dosa-dosa kita untuk kita diberikan keampunan. Di mana bulan puasa ini Allah Taala nak memberikan penghapusan kepada dosa-dosa yang telah kita lakukan. Sebab itu kita jangan lupa eh untuk kita sentiasa berdoa seperti mana yang Nabi telah ajarkan kepada Sayyidatina Aisyah apabila Sayyidatina Aisyah bertanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah yang nak dibacakan doa yang nak dibacakan apabila uh, kita uh, bertemu dengan malam al-qadar bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberikan panduan kepada Sayyidatina Aisyah eh, dengan membaca doa Allahumma innaka afu'un tuhibbul afwa fa'fu fa anni nah, ha, eh. sekali lagi saya ulang Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fakfu anni. Ha. baca doa ini banyak-banyak di dalam bulan Ramadan ni eh, selepas daripada waktu solat, eh duduk-duduk kita, selepas kita bertadarus, perbanyakkan doa ini dan khususnya kita minta doa ini pada dua masa yang telah diberikan ganjaran untuk kita dimakbulkan doanya adalah pada waktu kita sebelum berbuka puasa. Ha eh masa yang kita duduk di meja makan bersama keluarga kita untuk kita menunggu laungan azan menandakan maksudnya waktu maghrib untuk kita berbuka puasa maka pada masa itu kita ambil masa kurang lebih setengah jam eh 15 minit sebelum kita berbuka duduk di meja makan itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala minta apa saja hajat yang kita minta dan jangan lupa untuk kita minta dengan doa untuk bertemu malam al-qadar dan juga minta doa Allah hapuskan dosa-dosa kita Allah reda kepada kita eh, hidup sebagai hambanya bacakan doa yang telah saya kongsikan tadi iaitu Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni dan satu lagi pada waktu tuan-tuan dan puan-puan eh, untuk bangun sahur waktu itu juga adalah waktu yang mustajab untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Maka jangan lupa untuk dititipkan bacaan doa yang telah Nabi pandukan kepada kita Doa yang telah saya sebutkan tadi Kita ulang lagi sekali Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu'ani Mintalah tuan-tuan, eh, puan-puan Dalam waktu kita nak berbuka kemudian dalam waktu kita bersahur sebelum masuknya waktu imsak kita minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan keampunan bagi diri kita dan juga ahli keluarga kita supaya kita dapat bersama-sama eh dapat masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana yang telah Allah janjikan kepada kita. Jadi kita berbalik tadi kepada uh, perkara kegembiraan yang telah dijanjikan bagi orang yang berpuasa. Jadi ingin saya kongsikan kepada uh, sidang penonton uh, petikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan akan dua kegembiraan bagi orang yang berpuasa. Hadisnya berbunyi An Abi Hurairata radallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lis saimi farhatan yafrahu huma iza aftara fariha wa idza laqiya rabbahu fariha bi saumi muttafaqun eh hadis yang dikeluarkan oleh al bukhari dalam sahihnya uh, pada kitab as saum bab hal yaqulu inni saim in, iaitu bilangan hadis yang ke 1904 maksud daripada hadis ini tuan-tuan eh dan puan-puan daripada abu hurairah radhiyallahu an beliau berkata rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi orang yang berpuasa dengan menjaga sunnah dan adabnya akan mendapat dua kegembiraan yang dia akan bergembira dengan keduanya. Pertama, apabila berbuka dia bergembira dapat melaksanakan puasa. Dan yang kedua, apabila berjumpa dengan Rabbnya dia bergembira disebabkan ibadah puasanya itu muttafaqun alaih. Jadi Dua kegembiraan yang telah Allah Ta'ala Janjikan kepada kita Bagi mereka-mereka yang berpuasa Iaitu kita dapat rasa seronok eh, Ketika berbuka tadi Dalam kata keadaan kita menahan uh, Lapar, dahaga tadi Sepanjang hari Allah Ta'ala hadirkan kegembiraan bagi kita Kita dapat menikmati Kembali nikmat Minum, makan eh, uh, Pada waktu kita berbuka puasa ah, Itu kegembiraan yang pertama Kegembiraan yang kedua ialah apabila kita dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat nanti. Inilah sebesar-besar nikmat bagi orang yang beriman. Apabila masuk ke dalam syurga ini, eh kita dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi dalam hadis yang lain juga menyebutkan, ha, eh, bagi orang berpuasa ini juga ada lagi ha, hadiah bonus yang Allah berikan kepada mereka-mereka yang berpuasa dengan imanan wahtisaban. Ah ha, dengan dengan puasanya yang betul-betul uh, menepati ciri-ciri berpuasanya orang yang beriman dan betul-betul eh bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala puasanya semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala bukan saja menahan lapar dan dahaga bahkan menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam satu hadis yang lain eh Nabi juga تبوء eh? وقال صلى الله عليه وسلم في حديثه إن في الجنة باب يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين الصائم فيقومون في لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق falam yadkhul minhu ahadun rawahul bukhari dan muslim artinya sesungguhnya di dalam syurga ada satu pintu yang dipanggil ar-rayyan masuk melaluinya orang-orang yang berpuasa pada hari kiamat tidak boleh masuk melaluinya seseorang pun selain mereka diseru mana orang-orang yang berpuasa ha, eh? maka mereka pun bangun dan maka eh, tidak akan masuk melaluinya seorang pun selain mereka maka apabila mereka iaitu orang berpuasa masuk pintu itu akan ditutup maka tidak boleh masuk melaluinya seorang pun ha, eh. jadi Allah Ta'ala beri lagi hadiah bonus kepada kita menahan lapar dan dahaga eh. Allah, Allah Ta'ala kurniakan kepada kita satu pintu dalam syurga nanti namanya pintu arwayan untuk meraihkan eh, mengganjarkan kepada orang-orang yang berpuasa dengan iman dan wahtisaban tadi eh, seperti mana yang disebutkan dalam hadis mengqama ramadhanan iman dan wahtisaban wufirolahu ma taqaddama min zambi mendapat keampunan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala dapat masuk syurga Allah Subhanahu wa taala melalui pintu ar-rayyan dan akhirnya kita dapat melihat satu nikmat yang amat besar bagi ahli syurga iaitu melihat Allah Subhanahu wa taala jadi apa yang ingin saya sampaikan ini eh memberikan motivasi kepada kita untuk kita bersungguh-sungguh melakukan puasa di bulan Ramadan ini semata-mata mengharapkan kepada ganjaran yang Allah Taala berikan kepada kita dan semata-mata kita mengharapkan redanya Allah kepada kita bukannya mengharapkan kepada balasan daripada dunia ha eh jadi eh, kita tetapkan iman minta kepada Allah Subhanahu Taala jadikan kita orang yang bersungguh-sungguh menjayakan puasa Ramadan ini Eh, dan semoga uh, kita dapat mulai 10 hari yang terakhir ini dengan kesungguhan dan kesihatan yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Jadi sehingga itu uh, perkongsian kita pada kali ini saya akhiri dengan wabillahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.